Okay, assalamualaikum guys and welcome to Mak Ye channel. Okay, harap semua sihat. Okay, hari ni Mak duduk dekat satu bengkel. Okay, family ya, family punya bengkel. So 2-3 hari ni Mak tengok there's something about DB box or DB bug daripada Prince Matt. So Mak pun survey lah, sebab tengah, orang kata tengah macam trending dia punya video yang pasal DB box, yang orang kata kotak misteri yang ada gangguan. So ini salah satu video yang Mak tengok lah. Mak tengah survey dia punya video di Prince Matt yang dikatakan ada gangguan daripada hantu Yahudi. Aha, hantu orang Yahudi tu. So kita tak tahu lagi apakah itu DB box, dan Mak pun cuba survey. What is the DB box? DB box or DB box? I don't know lah. So this is the video yang setahun lepas, dan video yang kini tengah trending yang pasal Prince Matt ni, pasal orang kata yang dia terkena gangguan. Mak dah belum tengok lagi video dia, tapi adakah itu betul pasal hantu Yahudi, ataupun kita tak boleh percaya benda macam-macam ni, sebab benda macam ni orang boleh buat macam-macam video. Yang Mak dah survey dekat YouTube yang tentang D-box, nak sebut pun tak reti ni sebenarnya, sebab dia macam mystery box. Okay, kalau bug mystery box tu lain sikit. Ini DB bug ni dia, sebab dia kotak mystery, macam orang kata dalam dark web, yang orang order dekat dark web, kotak dark web tu lagi teruk. So ini yang first video dia tahun lepas. So harap-harapnya benda ni tak berlarutan dan tak memesongkan akidah orang lah. So harap kita tak perlu percaya sangat lah benda-benda mistik macam ni, benda yang tak logik. So you have to more percaya kepada agama kita, kita orang Islam. So kita kena hati-hati dalam membuat sesuatu. Yang macam Prince Matt buat ni, dia macam benda yang tak sepatutnya dia buat. Semoga beliau kembali pulih daripada gangguan yang kita tengok, yang Mark dah tengok dekat salah satu video dia. So hopefully the problem is solved. Pasal sebab video-video yang dia tunjuk, yang Mak tengok tu, memang ada satu gangguan dan telah dipanggil para orang kata ustaz untuk sembuhkan beliau. Dan macam ni video lama, nanti I also don't know how to react lah, sebab benda ni tak nak percaya sangat. Tapi orang kata tak, kita tak boleh nak tak percaya sangat, sebab benda tu wujud. Cuma kita letak depan kita, orang kata di hadapan adalah agama yang lebih penting. Okay, itu aja. So be careful guys dalam membuat sesuatu perkara, dan firstly ingat agama kita, kita orang Islam. So be careful and hopefully semuanya berjalan lancar untuk kita. Bye.